Guys, so ini 12 bulan, 13 bulan 5. Okey, RSX ah guys, RSX. Okey. Ah, tu dia sebab stok NK tak ada, Abang Gar penuhi permintaan geng-geng RSX. CU power tunlet 4 mode sama saja. Okey, sama saja dapat CD, CU, button mode semua. Saya tunjuk Eva sikit boleh? Ah, tu P44 noh, RSX. Alright, so Abang Gar akan join map memang Abang Gar dyno atas ni. So nanti hampa semua akan dapat map yang kita dah dyno. Alright. So timing kuda apa semua satgi kita belanja. Noh, kita belanja. Kita buat satu video ini tak payah tengok 2 3 video. Kita tengok satu video kita belanja tu. Okey, terima tu. Hampa dengar ni mode 1 ah, Abang Gar belanja mode 1, mode 2, mode 3, mode 4, timing kuda, backfire apa semua. Okey, terima. So ni timing desa dia lah. Steady lah dengar. Itulah isu yang macam mana baru tengok NLK Abang Gar jual. Ini jenama P44. So harga sama siap mapping RM500. Mapping kita buat dengan mesin nano lah. Memang insyaAllah lah cun macam biasa. Harga RM500. Post Semenanjung RM15. Sabah Sarawak RM25. Okey, terima tu.